Oke, okay, standby, kamera ready, sound ready, 3, 2, 1, action! Assalamualaikum dan salam sejahtera saya ingin memulakan pembentangan ini dengan menekankan bahawa Perkurikulum bukan sekadar aktiviti tambahan di luar bilik darjah tetapi ia merupakan satu komponen penting dalam pembentukan insan yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek. Perkurikulum berperanan besar dalam membentuk karoma insania iaitu kepribadian mulia dan nilai kemanusiaan tinggi dalam diri setiap pelajar selaras hal ini selaras dengan matlamat Malaysia Madani. Kurikulum ditarifkan sebagai aktiviti terancang di luar bilik darjah yang berfungsi sebagai pelengkap dan pengukuh kepada kurikulum akademik sekolah. Melalui aktiviti ini, pelajar bukan sahaja memperoleh ilmu tetapi juga mengasah kemahiran insania seperti kepimpinan, kerjasama, tanggungjawab dan disiplin diri. Sebagai contoh, Apabila seseorang pelajar memegang jawatan, jawatan dalam kelab atau menyertai pasukan beruniform, dia belajar tentang amanah, etika dan semangat berpasukan. Inilah nilai karamah insaniah yang kita ingin pupuk. Karamah insaniah membawa maksud kepribadian mulia dan berakhlak tinggi yang terbentuk hasil daripada pengalaman, latihan dan pelibatan aktif dalam aktiviti, aktiviti luar bilik darjah melalui kurikulum, pelajar bukan hanya cemerlang dari segi akademik tetapi juga memiliki jati diri dan akhlak yang utuh. Selaras dengan falsafah pendidikan kebangsaan yang menekankan pembangunan insan secara menyeluruh. Oleh itu, tujuan utama pelaksanaan kurikulum adalah untuk menjelaskan bagaimana aktiviti-aktiviti ini Kejaran langsung menyumbang kepada pembentukan insan yang utuh, beretika dan berkemampuan. Sejajar dengan inspirasi Malaysia Madani, sebuah negara yang menyanjung nilai kemanusiaan, kesejahteraan dan insan. Kini, pelaksanaan kurikulum di sekolah tidak lagi bersifat rutin atau formaliti semata-mata. Sebaliknya, Kementerian Pendidikan menekankan pendekatan pelaksanaan berfokus iaitu memastikan setiap aktiviti kekurikulum mampu mengukuhkan nilai-nilai teras Malaysia Madani dalam diri pelajar. Pendekatan ini bertujuan supaya hasil atau output kekurikulum benar-benar membentuk karomah insaniah yang seimbang dan relevan dengan keperluan masyarakat serta negara pada masa kini. Sebagai contoh, dari sudut mampanan, sekolah boleh melaksanakan program gotong royong, kempen kita semula atau aktiviti kebersihan sekolah. Lalu aktiviti ini pelajar mempelajari kepentingan menjaga alam sekitar dan menggunakan sumber secara berhemah selaras dengan prinsip kemampanan dalam Malaysia madani. Bagi nilai amanah, pelajar yang memegang jawatan seperti setiausaha, usaha, bendahari atau ketua unit beruniform di dididik untuk bertanggungjawab terhadap amanah dan aset persatuan mereka. Ini membentuk sifat integriti serta kejujuran dalam diri pelajar satu ciri penting dalam karoma insan. Seterusnya, nilai daya cipta diterapkan melalui penyertaan pelajar dalam pertandingan inovasi, reka cipta dan robotik. Aktiviti seperti ini mengasah daya fikir kreatif, kebolehan menyelesaikan masalah dan semangat inovatif dalam kalangan pelajar. Untuk tidak akhlak dan hormat, aktiviti seperti penganjuran majlis rasmi sekolah, kawat kaki dan latihan kepimpinan memberi ruang kepada pelajar untuk berlatih adab, tata tertib dan menghormati orang lain iaitu dalam pelbagai situasi sosial Nilai ihsan pula dapat diterapkan melalui program khidmat masyarakat lawatan ke rumah kebajikan atau sukarelawan bencana Melalui pengalaman ini, pelajar belajar untuk berempati, berbelas kasihan dan prihatin terhadap keperluan masyarakat. Sekali, nilai integrasi dan kesejahteraan dapat dilihat melalui pengangguran sukan tahunan atau aktiviti riadah yang melibatkan pelajar dari pelbagai kaum. Ini bukan sahaja mengukuhkan perpaduan, malah memastikan kesejahteraan fizikal dan mental pelajar. Ya, saya akan menerangkan tentang dasar-dasar utama kokurikulum Kementerian Pendidikan Malaysia yang menjadi panduan utama kepada semua sekolah dalam melaksanakan aktiviti kokurikulum. Dasar-dasar ini penting bagi memastikan pelaksanaan core kurikulum di seluruh negara berjalan secara seragam, sistematik dan berkesan serta benar-benar menyumbang kepada pembangunan sasiah murid Antara dasar terawal ialah Surat Pekeliling Ikhtisas Bilangan 2 tahun 1985 Pekeliling ini mewajibkan pelajar mengambil bahagian dalam aktiviti kurikulum di sekolah. Ia menegaskan bahawa penyertaan bukan sekadar pilihan, tetapi merupakan sebahagian daripada proses pendidikan yang lengkap dan seimbang. Melalui dasar ini, sekolah diberi tanggungjawab untuk memastikan semua murid aktif dalam sekurang-kurangnya satu kelab atau unit beruniform. Seterusnya ialah. Dasar Co-curriculum KPM Tahun 2019 Iaitu dasar terkini yang menekankan penyertaan menyeluruh dan berkualiti Dasar ini memastikan setiap aktiviti Co-curriculum dirancang dengan objektif yang jelas serta memberikan impak yang signifikan terhadap pembentukan sahsia, karamah insaniah dan kepimpinan murid bukan sekadar penyertaan yang simbolik Selain itu juga Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia 2013 hingga 2025. Selain itu juga Pelan Pembangunan Pendidikan Malaysia atau PPPM pada tahun 2013 hingga 2025 terus menjadikan kokurikulum sebagai salah satu teras penting dalam pembentukan murid yang seimbang dari segi jasmani, emosi, rohani dan intelek. Melalui PPPM KPM berhasrat untuk melahirkan pelajar yang bukan sahaja cemerlang secara akademik tetapi juga mempunyai akhlak yang mulia, kepimpinan yang tinggi serta semangat patriotisme Kesimpulannya, semua dasar ini dari pekeliling Ektesas 1985 hingga Dasar Kurikulum 2019 dan PPPM 2013-2025 mempunyai satu matlamat yang sama iaitu melahirkan murid yang berilmu, berdisiplin, bertanggungjawab dan berkaramah insaniah. Apabila dasar-dasar ini dilaksanakan dengan baik, co-curriculum menjadi saluran utama untuk melahirkan generasi pelajar yang seimbang dan bersedia menghadapi cabaran masa depan sejajar dengan aspirasi Malaysia Madani. Seterusnya, saya akan menerangkan tentang tiga komponen teras aktiviti kokurikulum yang menjadi asas kepada pelaksanaan kokurikulum di sekolah-sekolah di bawah Kementerian Pendidikan Malaysia. Ketiga tiga komponen ini wajib disertai oleh setiap murid kerana ia memberi pendedahan yang pelbagai, seimbang dan menyeluruh kepada aspek akademik, sosial serta fizikal. Hmm, ya. Yeah. okey. Cuma ini ketiga tu ke, aku lah. Okay. Komponen yang pertama ialah kelab dan persatuan. Aktiviti dalam komponen ini biasanya berasaskan akademik seperti kelab sains, persatuan bahasa atau persatuan sejarah. Serta boleh jadi juga bentuk hobi atau minat seperti kelab fotografi dan kelab kesenian. Matlamat utamanya adalah untuk mengukuhkan ilmu pengetahuan dan kemahiran spesifik di samping memberi ruang kepada murid untuk menonjolkan bakat dan kreativiti mereka dalam bidang tertentu. Komponen kedua ialah unit beruniform. Antara contoh yang popular ialah kadet polis, pengakap, kadet bomba dan bulan sabit merah. Melalui penyertaan dalam unit beruniform, pelajar dididik untuk mengamalkan disiplin kendiri, kepimpinan, semangat kerjasama dan ketahanan diri. Selain itu, mereka turut mempelajari kemahiran hidup atau survival skill yang berguna dalam kehidupan sebenar. Seperti pertolongan cemas, Kaut kaki dan pengurusan aktiviti lapangan Komponen yang ketiga ialah Sukan dan permainan Komponen ini melibatkan aktiviti sukan Individu dan berpasukan seperti bola sepak Badminton, olahraga dan sebagainya Tujuannya adalah untuk Mengupuk gaya hidup sihat Semangat kesukanan Daya tahan fizikal serta kerja berpasukan Melalui aktiviti ini Pelajar belajar mengawal emosi dan mengamalkan nilai fair play, play dalam setiap pertandingan. Sila. Fair play. Tahu apa cuy? Okay, kesimpulan. Kesimpulannya, ketiga-tiga komponen ini saling melengkapi antara satu sama lain dalam membentuk pelajar yang berpengetahuan dan berdisiplin. Namun begitu, kejayaan pelaksanaannya sangat bergantung kepada pengurusan yang cekap oleh pengetua, guru, penolong kanan, kurikulum dan guru penasihat masing-masing. Apabila komponen kod, apabila ketiga-tiga komponen ini dilaksanakan dengan baik, kurikulum benar-benar menjadi wadah untuk melahirkan karamah dan berjiwa madani. Ini, pelaksanaan kurikulum di sekolah tidak lagi bersifat rutin atau formaliti semata-mata sebaliknya, Kementerian Pendidikan menekankan pendekatan pelaksanaan berfokus iaitu memastikan setiap aktiviti ke kurikulum mampu mengukurkan nilai-nilai teras -nilai Malaysia Madani dalam diri pelajar. Pendekatan ini bertujuan supaya hasil atau output ke kurikulum benar-benar membentuk -benar karomah insaniah yang seimbang dan relevan dengan keperluan masyarakat serta negara pada masa kini. Sebagai contoh, dari sudut makanan, sekolah boleh melaksanakan program gotong royong, kempen kita semula atau aktiviti kebersihan sekolah. Melalui aktiviti ini, pelajar mempelajari kepentingan menjaga alam sekitar dan menggunakan sumber secara berhemah selaras dengan prinsip kemampanan dalam Malaysia Madani. Bagi nilai amanah, pelajar yang memegang jawatan seperti setiausaha, bendahari atau ketua unit beruniform dididik untuk bertanggungjawab terhadap amanah dan aset persatuan mereka. Ini membentuk sifat integriti serta kejujuran dalam diri pelajar. Satu ciri penting dalam karumah Islam. Seterusnya, nilai daya cipta diterapkan melalui penyertaan pelajar dalam pertandingan inovasi, reka cipta dan robotik. Aktiviti seperti ini mengasah daya fikir kreatif, kebolehan menyelesaikan masalah dan semangat inovatif dalam kalangan pelajar. Untuk nilai akhlak dan hormat, aktiviti seperti penganjuran majlis rasmi sekolah, kawat kaki dan latihan kepimpinan memberi ruang kepada pelajar untuk berlatih adab, tata tertib dan menghormati orang lain iaitu dalam pelbagai situasi sosial. Nilai isan pula dapat diterapkan melalui program khidmat masyarakat, lawatan ke rumah kebajikan atau sukarelawan bencana. Lalui pengalaman ini, pelajar belajar untuk berempati, berbelas kasihan dan prihatin terhadap keperluan masyarakat. Sekali, nilai integrasi dan kesejahteraan dapat dilihat melalui penganjuran sukan tahunan atau aktiviti riadah yang melibatkan pelajar dari pelbagai kaum. Ini bukan sahaja mengukuhkan perpaduan, malah memastikan kesejahteraan fizikal dan mental pelajar terpelihara. Kokurikulum Bukan sekadar aktiviti tambahan di luar bilik darjah, sebaliknya ia merupakan satu platform penting yang membentuk pelajar menjadi insan yang berilmu, berakhlak dan berkemahiran. Pelaksanaan kokurikulum yang mantap memberi manfaat besar kepada pembangunan pelajar secara menyeluruh, bukan hanya dari segi akademik tetapi juga sahsiah, emosi dan sosial mereka. Di sini saya akan huraikan beberapa kepentingan co-curriculum. Yang pertama, co-curriculum membantu membina sasihan dan jati diri. Sebagai contoh, aktiviti seperti perkemahan unit beruniform atau kursus motivasi dapat menguatkan daya tahan mental pelajar dan fizikalnya. Mereka belajar menghadapi cabaran, berdisiplin, membentuk identiti diri yang positif serta yakin pada kemampuan diri. Kedua, ialah melatih kepimpinan dan tanggungjawab. Apabila pelajar diberi peluang memegang jawatan dalam kelab atau persatuan mereka, mereka akan belajar mengurus sumber, membuat keputusan, membin, memimpin rakan sebaya dengan berkesan. Pengalaman ini membentuk nilai amanah dan integriti serta kecekapan dalam diri pelajar. Yang ketiga, co-curriculum menggalakkan kerjasama dan perpaduan. Melalui sukan berpasukan dan projek bersama, pelajar dapat belajar untuk bekerjasama tanpa mengira kaum ataupun latar belakang. Inilah yang memupuk muhib, semangat muhibah, toleransi dan perpaduan nasional menjadi asas kepada keharmonian negara. Yang keempat, co-curriculum mengembangkan potensi pelajar secara menyeluruh. Ia memberi ruang kepada pelajar untuk mengenal pasti dan mengasah bakat terpendam sama ada dalam bidang sukan, seni, kepimpinan atau kemahiran teknikal. Melalui inilah pelajar dapat menyerlahkan bakat dalam bidang yang diminati dan bersedia menghadapi dunia sebenar dengan lebih yakin. Kesimpulannya, pelaksanaan kokurikulum bukan sekadar aktiviti wajib sekolah tetapi satu proses pembentukan insan yang seimbang dan berdaya saing. Melalui kurikulum, pelajar diasuh menjadi warga negara yang berakhlak, bertanggungjawab dan mampu menyumbang kepada pembangunan negara selaras dengan visi Malaysia Madani. Dengan kata lain, kurikulum adalah jambatan yang menghubungkan pelajar dari dunia bilik darjah ke dunia kehidupan yang sebenar membentuk generasi masa depan yang bukan sahaja cemerlang dalam akademik tetapi juga unggul dari segi nilai dan kepribadian. Kokurikulum uh, Kokurikulum bukan sahaja melahirkan pelajar yang aktif dan berdisiplin tetapi juga menjadi makmal pembelajaran sosial yang amat penting. Di sinilah pelajar-pelajar menguasai kemahiran insaniah atau soft skill yang sangat diperlukan dalam dunia pekerjaan dan kehidupan seharian. Kemahiran kemahiran ini adalah ukuran sebenar keberkesanan kurikulum dalam membentuk insan yang seimbang dan berkaramah insania. Antara kemahiran utama yang diperlukan ialah komunikasi berkesan melalui aktiviti seperti perbahasan, pembetangan dan mensuarat Pelajar berani bercakap di hadapan umum Menyampaikan idea dengan yakin Serta mendengar pandangan orang lain dengan penuh hormat Seterusnya ialah Kemahiran pengurusan masa dan disiplin Pelajar perlu mengimbangkan Antara tanggungjawab akademik dan komitmen kokurikulum Pengalaman ini mengajar mereka untuk merancang Jadual, jadual untuk menempati masa Dan melaksanakan tugas dengan penuh amanah Nilai yang amat penting dalam kehidupan dan kejayaan. Selain itu, aktiviti berkumpulan membantu pelajar membina kemahiran penyelesaian konflik dan negosiasi. Apabila bekerja dalam pasukan, pasti wujud perbezaan pendapat. Namun di sinilah pelajar belajar berunding, mendengar dan mencari penyelesaian secara harmoni. Dan satu kemahiran sosial yang sangat berharga. Tidak ketinggalan juga, kurikulum mengasah kreativiti dan inovasi bila pelajar diberi peluang merancang program, menghasilkan projek baharu atau menyertai pentadbiran inovasi. Mereka digalakkan untuk berfikir secara kritikal dan mencari penyelesaian kreatif terhadap cabaran yang dihadapi. Kesimpulannya, kesimpulannya kokurikulum ke bukan sekadar aktiviti pelengkap akademik, tapi satu platform latihan kehidupan sebenar. Kemahiran komunikasi, disiplin dan kebolehan menyelesaikan masalah Semua ini adalah intipati karamah Insan yang menjadikan seorang pelajar Bukan sahaja berjaya di akhir sekolah Tapi juga bersedia menghadapi dunia luar Dengan menguasai kemahiran insan yang ini Pelajar akan menjadi insan berilmu, beretika dan berdaya saing Seiring dengan matlamat Melahirkan generasi Malaysia Madani Yang seimbang dari segi intelek dan akhlak dan cadangan penambahbaikan pelaksanaan kokurikulum. Walaupun kepentingan kokurikulum dalam membentuk sasiah dan kemahiran pelajar amat jelas, pelaksanaannya masih berdepan dengan beberapa cabaran utama. Hal ini menyebabkan potensi sebenar kokurikulum belum dapat dimanfaatkan sepenuhnya. Oleh itu, Strategi penambahbaikan yang menyeluruh dan berfokus amat diperlukan bagi memastikan program ini terus relevan, menarik dan berimpak tinggi dalam konteks pendidikan Malaysia Madan. Antara cabaran pertama yang sering dihadapi ialah kekangan masa Pelajar sukar membahagikan masa antara kelas tambahan, kerja sekolah dan komitmen kurikulum. Situasi ini akan menyebabkan penyertaan pelajar kadang-kala -kadang tidak konsisten dan aktiviti tidak berjalan dengan lancar. Cabaran kedua adalah kekurangan kemudahan dan prasarana. Sekolah khususnya di kawasan luar bandar sering berdepan dengan kekurangan peralatan tempat latihan atau bahan sokongan bagi jalankan aktiviti kurikulum yang berkualiti. Kekangan ini menghadkan pelajar untuk melibatkan diri secara optimal. Cabaran ketiga pula berkaitan dengan motivasi guru dan pelajar. Guru penasihat sering dibebani tugas akademik yang banyak manakala pelajar pula pulang terdorong untuk aktif menyertai aktiviti di luar kelas apabila motivasi menurun, matlamat sebenar atau kurikulum untuk melahirkan pelajar seimbang sukar dicapai. Namun begitu, terdapat beberapa cadangan penambahbaikan yang boleh dilaksanakan. Yang pertama, melalui sistem merit dan ganjaran. Kementerian boleh memperkukuhkan sistem pengiktirafan seperti pemberian markah kurikulum yang lebih signifikan atau insentif khas bagi pelajar dan guru yang menunjukkan komitmen yang tinggi. Langkah ini dapat meningkatkan motivasi penyertaan secara menyeluruh. Yang kedua, dengan memperkasakan latihan guru penasihat, guru perlu diberikan latihan profesional yang berterusan dalam aspek kepimpinan, pengurusan dan pedagogi kurikulum kolik terkini agar mereka lebih bersedia dan kreatif mengendalikan aktiviti pelajar ketiga melalui pendekatan digital dan inklusif. Sebagai kesimpulan, core curriculum bukan sekadar aktiviti sampingan yang dijalankan selepas waktu persekolahan. Sebaliknya, ia merupakan wadah pendidikan integral yang sangat penting dalam membentuk pelajar menjadi insan yang seimbang dan berdaya saing. Melalui pelaksanaan yang menyeluruh, core curriculum berperanan memastikan pelajar bukan sahaja cemerlang dalam akademik tetapi juga berilmu, berakhlak dan bertanggungjawab. Ciri utama insan yang diimpikan dalam Malaysia Madani. Kokrikulum menjadi teras kepada pembentukan karamah insaniah iaitu kepribadian yang mulia yang menonjol melalui nilai-nilai seperti disiplin, kepimpinan hormat dan empati. Setiap aktiviti sama ada dalam kelab, sukan maupun unit beruniform merupakan proses latihan sosial yang membentuk jati diri pelajar secara menyeluruh. Pelaksanaan kurikulum juga berkesan. Oh. Sekian saja pembentangan.